Top 10 Cosmetic Surgeons. 1. Dr. Paul Nassif. 2. Dr. Thierry Dubrow. 3. Dr. Garth Fisher. 4. Dr. Richard Fleming. 5. Dr. William P. Adams Jr. 6. Dr. John Q. Cook. 7. Dr. Peter A. Adamson. 8. Dr. Robert A. Goldberg. 9. Dr. Stephen A. Park. 10. Dr. Daniel C. Mills.